Assalamualaikum guys. Selamat baca dan tadi ke Ahmad hari ini kita main game hide and seek. Game ni kita kena sorok daripada dia. Macam game hide and seek lah, sorok-sorok tu. Tapi dia ada masa dia tau. Dia kalau biasa akan, kalau main betul-betul dia kena sampai dia kena jumpa semua, mengalah ataupun nah, tu je lah. Kalau yang ni dia ada masa. So dia kena cari tempat sorok yang sesuai untuk survive lah daripada benda ni. Daripada IT ni yang giga ni, giga jahat. Main buat je nama giga jahat Dembo. Sebab kita hampir nama channel kita lah. So masih lagi 7 saat. Alo ni tak perasan. Itu korang lah. Itu mainan. Okay. Stop game. Dia sorok lagi cepat. Salah lah. Yang ni jadi. Yang dia jadi tu. Okay. Kita dapat apa? Okay. Batik. Tempat tadi lah. Okay. Ada tempat sahabat ya. Okay. Okay, tadi kita rambut kuning. Bukan macam Spiderman tu. Mario, tadi. Tadi pada-pada aku tahu macam mana lupa kita. Okay. Apa ni? WWW IG 1 jadi. Mana ada satu? Satu dekat depan lah. Okay, dia kasi cepat sorok. Sorok cepat. Oh. Jatuh lah. Masa ni saat je lah, tak banyak. So, kena pandai-pandai lah sorok. Pandai-pandai lah korang ya, macam ni game dia. Kena pandai-pandai lah korang. Macam mana nak survive daripada diorang tu. Daripada IT tersebut dah. Buat sorok dia ni tak banyak. Boleh lah sorok mana-mana tapi kena hati-hati. Takut dia nampak. Rasa dia bagi tak banyak ye. Bahaya dia kau cari. So nak suruh kat mana ye. Okay. 9. 4. 7. 5. 4. 3. 2. 1. Kuasa okay. Masa sudah ditentu. Kita kena survive ye. Semua. Okay. Kita cuba sedar kat sini. Lepas tu kita tengok sekejap. Okay, IT dia ke mana? Kita sekarang dekat sini, dekat meja. So, tengok IT tu. Oh, meja atas tu. Okay. Tak ada dekat bawah tu lah dia. Bukan dia dekat bawah. Kita siap saya. Kali kita tak jumpa tempat sorok ni. Tak ada kah dia? Okay, tak ada. Sama. Mari kita masak. Okay, tak ada. Jom belakang. Jom tengok IT dekat mana. Wah, IT dekat sini. Jatuh pula dia. Okay, dia nampak IT seorang. Dia cuma mengejar. Okay. Ada orang dah keluar ye. Dua orang keluar sama adik tu, dua orang. Okay. Cepat, lari. Ke mana? Padahal saya dekat mana tau, sana tu. Kecil-kecil je. Okay. Dia orang tak ada kat sini kan. Kita try pergi kat mana nak dia. So kita try pergi kat sini. Kecil dia dekat mana. Okay. Ada tempat berdekat kotak tu. Saya rasa nanti kantoi lah.
So kita kena tati sikit eh. So kita di atas. Dah jatuh. Stop. Okay. Tui, bijak ya. Saya pun tak jumpa tempat macam ni. Macam di atas ni. Ya. Eh, aduh jatuh. Ya. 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 Okey, di situ ye. Kita boleh pergi tak? Ya. Ai, tak sampai. Ada apa? IT, lari. IT ya, IT. IT dekat sana lah. Lari, lari, lari. Okey. Okey, let's see. Oh, dah dekat. Padahal kita dekat tempat lain dah. Dia tak nampak kita punya. Kita pergi merayau-rayau sampai tak jumpa dia. Okey. Lagi sikit lagi masa ni, tak banyak ni. Kita kena cepat ni. Sana kecil, kita tak besar ya. Let's play high and seek. Okay. Let's see. IT. Oh, IT dah dapat salah. Kita dekat situ, dia tak perasan. 2 1 0. Nice. Game stop. Ah, ni lah kita. Kita nombor 2 ya. Cepat sorok, cepat. Apa tu sorok baik? Apa tu? Sorok yang baik. Apa tu tempat sorok yang bagi orang tu tak nampak. Ya, sebab tu ada gambar tu yang terjadi. Okay, the store. The store ni dah biasa lah. Pernah je bagi ni. Jangan kita, kalau kita ni habis lah. Kita nak jadi hide basket. Kenapa dolly ni eh tadi? Ni lagi. Kesian dia. Dia lagi, dia lagi, dia lagi. Mari, mari go, mari go, mari go. Mari guys. Just, ah, ni tak apa. Lompat. Aduh. Lompat. Aduh, ah. Ah, kita suruh kat botol. Nak botol pun saya dah siap sikit. Okay, dekat situ. Sekejap, dah apa jadi lakon dia. Sekejap, tak ada. Sebab kita tak boleh mati. Sekejap, yang ni tak apa. Oh, lambai. Kita sampai ke atas tu kalau boleh. Lepas tu kita sorok. Ataupun tak boleh, kita sorok bawah tu je. Tak pergi atas. Okay, okay, tak apa. Eh, kenapa tu masuk dalam ni? Kita risau. Eh, kita bijak. Okay. Kita sorok dekat belakang ni. Sama kita sorok kat belakang ni je lah. Okay, let's see. Okay, kita tu kat sini. Ada kalau ada mamai, kita dah pajak. Okay, cara. Okay. IT, awak dah boleh bergerak. Bye-bye, IT. Okay. Jom try keluar jap. Kita pergi kat sini bagi kita. IT tu nampak tak? Ah, ada manusia kecil je pasal. Okay, kadang kita nampak kita kat situ. Benda kecil tadi, lepas tu. Lepas tu kita pergi kat botol belakang yang hujung gelap tu. Bagi dia tak nampak sangat. Jangan kata dia pergi kat tempat botol. Alah, alah. Dia sampai tapi kat bawah sekali eh. Lari, kantoi, kantoi, lari, kantoi, lari. Kantoi, lari. Okay, bye-bye. Weh. Lari, kantoi, kantoi, lari, kantoi, ya. Lari, kantoi, kantoi, lari. Bye-bye. Kita kantoi. Dia kena koja.
gantoi. Kena kejar. Ini susah nak kejar. Bye. Bye. Fui, jangan guna shortcut lah. Aduh. Hebat lah. Okay, nampak sangat dia hebat. Okay, cuba tanya lah www.onegase. Okay. Alright. So, kita main sebenarnya tak lama. So, nanti lama pula tunggu. So, kita macam nak ni ya. So, tambah masa. Ini sahaja untuk video kita pada ni. Dan jumpa nanti. Bye-bye.